Target site A. Tango down. 10 seconds left. Long. Ooh, nice. Nice. Let them rush. And I will kill to defend it. Wow! Gila, 99 stars, Yun! I sayang you! Wahai isteriku tersayang, tercinta! Weh, gila guys! Wife bagi 99 star, padahal wife kat sebelah je! Esok kena belanja wife makan! Ui! Allah, belah kiri! Tak rasan. One enemy remaining. Reload. My ace. Please. My ace tu nama orang ke? My ace. I am honored. One enemy remaining. Oi, Hassan. Plan Hassan. Oi, Hassan. Spike aku ke? Maaf. Last player standing. Aduh, Hassan. They're losing heart. Maaflah bang, baru main Valorant satu hari ni. Sama lah, Hassan. Baru main juga ni. Aduh, gawat betul lah. Siapa yang curi ace aku tadi? Ni, bang. Oh, I call him, bro. Reloading. Yeah, kenapa? Yes, why? Just lower your mic volume. It's too high. Oh, sorry. No, not yours, I think. The another. Okay, sorry. Yuma! Last one down. Baiklah, Hassan. Terima kasih. Tak dong kau. My city needs me. I can't be away for long. Let's end this quickly. Sen. Nah, tukar. Sen. Apa ni? Sini, panas sini. Bukan situ. Mana? Oh. Oh, sini. Tukar skin. Oh, tu drop. Eh? Terima kasih, weh. Barulah bergaya. Aku boleh upload YouTube agak jalan lagi. Last player standing. Aduh, San. Skin dah lawa dah, San. Sikit lagi tu. Biasalah. Bukan tiap hari cuacanya mendung, kan? Dah tu. Ada naik, ada turun. Faham. Aduh, ada kat tepi tu. You fought well. Mantap. One enemy remaining. Lagi sikit je tu. Eh, betul tu. Ai, aku rasa lag ke tadi. Lag. Tadi lag. Ui, ace aku lagi. Oh, bukan. Tak, aku dah tiga orang. Okay. Boleh ni. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Sini. Kita Avenger. Sini. Here. Sini. Here. Duduk sini. Dah. Alamak. Tampak sampai terbang. Current division. Hassan, kat belakang kau. Allah, tak perasan. Kita janji dapat kill sudah. Kalah tak apa, janji kill. Janji ada konten di YouTube. Serius lah YouTuber ni. Jangan main-main. Ada bro, aku buat video reaction je, so ada extra video game untuk video reaction. Faham. Boleh lah, kau pilih ni. Aku rasa tertinggal je. Aku rasa kita ke B lah pula. Betul lah,
Betul lah. Aku rasa pun kita kena gebi. Betul lah Hassan. Tak apa aku. Oh, dia. Tak apa pick. Headshot. Eyes on target. Serius ni? Steady member one tap. Knife deployed. Pick lah. Gila mulut masin siang. Meh, pick. Pick lah siang. Mantap. Last round in the half. Sikat sikit rambut. Harafi ni boss. Oh, sikat tepi. Ya. Let's go. Dia flank eh. Tapi dia bodoh ah. Tu je aku nak cakap. Dia curi kill aku tu. Switching sides. Yang penting menang. Itu yang penting menang. Kau kerjasama betul. Oh, dia tak boleh voice lah. Saya tak boleh baca ni. Boleh, tapi tak tahu yang dimension tu tak reti voice chat kot. Oh, dimension. Dia push to top lah tu kot. Kan dimension kan, tak apa. Aku pun baru je main semalam. Thanks Jason Light. Tak ada siapa yang nak tolong Dimension tu. Dimension tak nak stick with us, what to do? Takpelah aku pergi B lah, kesian dia. Oh dia macam jangan push eh. Oh, dia masuk B. Oh, enemy spotted B. Ni macam kan kau je ni. Aku benci betul dengan apa karakter berlari-berlari ni. Enemy spotted A. Spike down A. Spike spotted A. We tend to dust. Karakter tu ke yang kau tak suka tu? Dia lompat-lompat depan aku. Eh. Sikat ni mahal lah beli. Last player standing. Hai, kejap eh. Nak fokus siap. Nice. Spike down A. One enemy remaining. No charges. Ooh-wee. This is what I trained for. Oh, dia teabag satu kali lah. Wow, Sage. Aduh, ace lagi ni. Asyik bunuh 4 orang je. Kecil bayar ni. Reloading. Aduh. Afsal aku pergi reload pula. Enemy spotted, A. Party's over. Omen low eh, Hassan. Ha? 1, 2. Dia kiri kau. Kiri. Kat rumah tu. Okay. Cari lah. Last player standing. Who's next? Spike down A. Spike down A. Sana. Sorry. Tak nampak. Tak nampak. Oh, lari.
Tak ada pun channel nama saya Hassan. Jarak ke dekat? Semua dapat. Semua dapat eh? Sama macam username Valorant. Eh, B. Okay, on the way. Tak ada pun nama saya Hassan, yang ada Hassan Marialis je. Ah, yang tu, yang tu. Ah, tu. Valiant effort. I will not die here. Clutch. Mantap. Defenders win. It's what I trained for. Now demand what we thanks, Do Hassan. All good, bro.